Ini video Yara Sifu nak kasih fahamkan owner dengan workshop. Sebab ada member datang kedai Sifu cakap kedai Sifu punya harga ada tinggi sikit. Bukan kedai Sifu harga tinggi, Yara Sifu kasih harga yang kualiti. Pasal macam mana? Bila orang cakap turun gearbox, kita cakap turun gearbox. Tapi bila gearbox turun-turun ada nampak engine mounting, cooler, coupling, siu minyak, bos, kita turun gearbox sudah banyak susah. Kalau kita mata nampak ada tak sesuai punya, nak cerita ke buat tak tahu, please komen saya. Kalau nak buat tak tahu punya, angka datang Sifu punya harga mesti murah. Tak payah tanggungjawab mah, betul tak? Kalau nak kasih inform betul and then nak kasih sampai cantik punya, please tolong jangan cakap harga Sifu tinggi. Sebab kualiti Coca-Cola pergi 99 beli RM1 pun ada. Tapi sebelah punya 7-Eleven sudah jual RM2.80. You pergi restoran dalam makan, dia sudah jual RM7. Kalau pergi Shangri-La makan RM18. Bos, kualiti lah bos. Faham ah? Teori dapat. Terima kasih support. Tolong like and share. Kau tip.